Sekiranya kaedah yang pertama tadi masih lagi tidak berkesan, maka kita gunakan cara yang kedua yang telah diajarkan oleh Syekh Wahid Abdul Salam Bali, iaitu dengan memasukkan jari jemari kita ke dalam bekas yang berisi dengan air dan juga mendekatkan mulut kita di bekas yang berada di hadapan kita dan jari kita dimasukkan ke dalam bekas tersebut dengan membaca doa ini. Bismillah. أمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وسلطان الله المنيع نحتجب وبأسمائه الحسنى كلها عائد من الأبالسة ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مسر ومن شر ما يخرج بالليل ويكمن بالنهار ويكمن بالليل ويخرج بالنهار وشر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم أعوذ بما استعاذ به إبراهيم وموسى وعيسى ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر ما يبغي. Selepas membaca doa ini, hendaklah kita membaca surah As-Saffat ayat 1 hingga 9. بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دهورا ولهم أذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Setelah dibacakan doa itu tadi kepada bekas yang berisi air, maka hendaklah direnjiskan air ini ke seluruh rumah ataupun tempat yang mengalami gangguan jin. Kaedah ini juga boleh kita buat dengan kita masukkan air ini ke dalam botol spray dan kita boleh spray ke dalam rumah. Caranya ialah dengan kita mulakan daripada arah kanan sehinggalah ke arah kiri sebagaimana kaedah kita tawaf di Baitullah. Kita mulakan kaedah ini. Kaedah ini boleh kita lakukan di seluruh tempat di dalam rumah kita ataupun di luar rumah kita. Mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala.